Ah, beli apa, Dek? Beli apa? Beli apa? Cuba ingat. Atuk tidak perlu beli tepung gandum. Ha, tepung gandum. Bisa? Ha, ingat dah? Ha, ingat dah. Beli sarung pandul. Beli apa? Sarung kondom. Sarung kondom? Ha. Siapa nyuri kau? Atuk suruh. Atuk suruh? Main gosak atuk dengan ni. Buat apa dia? Kalau orang nanya, atuk nak buat martabak, ya? Ah, beli tepung gandum buat martabak. Apa dia cepat? Buat tembak. Buat tembak. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Orang tua budak kecil dia suruh pergi beli. Aduh. Tunggu jap eh. Nah. Cakap dengan atuk dia kau. Memang tak sihat atuk dia kau ni. Ya? Yeah?